Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya excited gila untuk video kali ni sebab saya nak kongsikan dengan anda cara untuk buat custom keyboard. Saya bukanlah seorang profesional dalam arena custom keyboard ni. Saya adalah knowledge sikit-sikit. So, maybe sepanjang video ni ada 1-2 part yang tak berapa betul. Anda boleh tegur saya dekat ruangan komen di bawah. Alright, untuk kita buat custom keyboard ni, yang pertama kita perlukan base. Dalam video kali ni saya akan guna satu OEM brand KF0668. So base ni keyboard punya base tu dia wired, wireless dan juga bluetooth. Ada knob dekat tepi sebab dia copycat kepada Glorious JMMK V2. Lepas tu saya guna keycap dari XVX. Yang ni saya cari dekat Shopee yang saya berkenan dengan dia punya design. Lepas tu untuk switch saya guna Gateron Milky switch. Dia linear dan dia punya actuation force tu ialah 50G. So ini 3 item yang wajib anda beli kalau anda nak buat custom keyboard. Lepas tu kalau anda nakkan satu feeling kepuasan, satisfaction, anda boleh tambah filem. Filem ni ada fungsi dia. Saya beli Desky punya. Lepas tu kita akan loop. Kita akan letak pelincir. Saya akan kongsikan step by step lepas intro nanti. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia tu. Jom! Jadi ini body untuk custom mechanical keyboard saya. Saya guna KF068 ataupun nama popular dia TM680. Untuk pemilihan body ataupun base custom mechanical keyboard ni, kita kena tanya diri kita sendiri. Kita nak custom mechanical keyboard yang macam mana? Dia punya connection, wired ataupun wireless. Ada RGB ke tak ada? Dia punya button, berapa biji key yang kita nak? Ada knob ke tak ada? So macam TM680 yang saya beli ni, connection dia jenis wireless. Lepas tu dia ada knob untuk kita control volume dan ataupun kita boleh remap dia jadi benda lain. Lepas tu dia ada RGB. Masa saya tengok dalam gambar tu, saya tengok yang transparent version ni lawa gila kot. Tapi bila sampai memang nampak plastik, tak ada unsur premium tu, tak ada dekat TM680 transparent version. That's why saya recommend anda untuk beli yang warna hitam. In case anda yang saya beli ni harga dia sekitar 280 macam tu. Kalau anda tertanya-tanya kenapa ada base yang harga sampai RM800 macam Glorious GMMK V2 tu, benda tu adalah benda-benda lain yang kita yang ditawarkan oleh Glorious, macam contoh gasket. Apa tu gasket? Nanti saya cerita pada video akan datang sebab ini bukanlah video pertama dan terakhir tentang custom mechanical keyboard. In future saya akan perbanyakkan lagi video yang berkait dengan custom mechanical keyboard. Okey, settle tentang body. Sekarang kita berpindah kepada item kedua, iaitu dia punya switch. Untuk saya akan guna Milky Gateron Yellow switch. Saya suka switch jenis linear. Basically atas muka bumi ni ada 3 jenis switch, 3 jenis switch yang popular. Ada banyak tapi yang popular ada 3 sahaja. Yang pertama kita ada blue. Yang mana blue ni bila kita tekan kita rasa clicky, kita rasa lekukan yang ada dekat dia punya switch tu. Lepas tu bunyi dia bising gila. Yang tu kita panggil dia sebagai blue switch. Lepas tu kita ada brown. Dikatakan yang brown ni paling sesuai untuk gamer lah sebab bila kita tekan kita dapat rasa lekukan tu and dia tak bising, dia tak keluarkan bunyi bising. Jadi dia tak ganggu kita punya percakapan dengan kawan dan sebagainya. Last sekali yang paling saya suka ialah red switch, yang mana dia linear, kita tak akan rasa lekukan tu and dia tak bising. So yellow switch ni dia linear, dia bersifat linear. Dalam banyak-banyak switch, yang mana paling bagus habis cerah? Benda ni dia bergantung kepada nafsu masing-masing lah. Ada orang suka jenis clicky, ada orang suka jenis tactile, apa kita cakap, yang tactile tapi tak bunyi. Ada orang macam saya, dia suka lebih linear macam tu, sama dengan red switch ataupun yellow switch ni lah. Anda boleh google sendiri, macam contoh Milky Gateron switch, dia punya sifat tu macam mana. Bila kita nak beli switch ni, perkara kedua yang kita kena tengok ialah dia punya actuation force. Berapa kuat yang kita kena tekan supaya keyboard tu dapat register input dan hantarkan kepada komputer. Sebagai contoh lah, kalau kita tekan banyak ni, dia tak detect lagi. Kita kena tekan sampai
bawah pump, barulah dia detect. Macam contoh kita tekan huruf I, kita tekan macam ni, dia tak detect lagi, tapi bila kita pump tekan sampai bawah ni, barulah I tu keluar dekat kita punya display. Itu yang kedua tentang switch. Dan yang ketiga, bila kita nak beli switch untuk custom mechanical keyboard kita ni, kita kena tengok pin yang ada dekat bahagian bawah dia. Macam Milky Gateron Yellow switch ni, dia ada 2 pin dekat sini. Sebab apa? Sebab kita kena padankan dengan body kita. So ini body kita, anda boleh nampak lah ada 2 lubang dekat situ. Jadi kita kena masukkan. Kita kena masukkan, barulah dia dapat detect. Basically, kalau kita tak ubah apa-apa tentang switch ni, kita dah boleh guna macam tu. Tak ada isu langsung. Cuma macam video yang saya review custom keyboard yang harga RM2,000 Malaysia tu, saya ada bagi tahu yang kebanyakan custom keyboard player, mereka kejar kepada satisfaction, kepuasan instead of benda tu siap saja. So, apa yang mereka buat? Mereka akan loop. Mereka akan letak pelincir macam contoh Crytox GPL 205GO ni dekat switch mereka. Supaya bila kita tekan tu, dia jadi lebih licin, lagi smooth. Lepas tu, mereka akan letak juga filem. Macam contoh Desky filem ni, supaya switch tu tak, apa kita cakap, tak bergetar sangat. Benda ni, nak cakap penting tu tak penting. Maksudnya kalau tak ada pun, keyboard kita masih berfungsi dengan elok. Tapi orang-orang yang kejar kepada perfectionist, mereka sanggup buka satu persatu. Macam saya loop dan letak filem dekat Milky Gateron switch ni, ambil masa sekitar 2 jam setengah untuk buat benda tu saja. Tapi bila dah selesai, itu adalah satu kepuasan lah. Okay, last sekali, apa yang kita perlukan ialah keycap. And dalam video kali ni, saya beli XVX PBT Izakaya keycap. Untuk keycap ni kan, ada 2 material utama orang guna untuk buat keycap ni. Yang pertama, kita ada PBT keycap, yang mana keycap ni dia punya surface tu lebih kasar, tapi bila kita guna dalam satu jangka masa yang lama, sekalipun kita tekan banyak kali, dia punya surface tu dia tak jadi glossy. Yang kedua, material utama yang orang guna untuk keycap ni ialah ABS. Dia nampak lebih premium sebab dia macam glossy sikit, tapi bila kita guna dalam satu jangka masa yang lama, banyak kali tekan, dia punya surface tu akan jadi glossy dan tak cantik lah. Saya lebih prefer beli PBT keycap, and harga untuk PBT keycap memang sedikit mahal. Yang saya beli ni pun harga dia RM95 Malaysia. Untuk keycap ni, anda bukan kena tengok material sahaja, anda kena tengok juga profile. Ada 2 profile keyboard yang popular atas muka bumi ni. Yang pertama OEM, yang biasa kita jumpa dekat mechanical keyboard budget. Yang kedua low profile punya keycap. Ada banyak lagi lah, ada SDA, XDA. Kita kena tengok yang mana bersesuaian dengan nafsu kita. Dan last kali, apa yang kita kena tengok dekat keycap tu ialah dia punya design lah. So, adakah dia punya design tu kena dengan tema yang kita nak buat? And keycap ni kita boleh cari dekat Shopee, dekat Lazada, dari harga RM15 Malaysia hinggalah yang harga mahal gila sampai RM10,000 Malaysia pun ada. Memang dalam kita cakap item custom mechanical keyboard ni, yang paling mahal bukanlah dia punya base ataupun dia punya switch, tak. Tapi yang paling mahal ialah dia punya keycap. Maybe disebabkan limited edition dan juga collectible item. That's why harga dia mahal. Okay, tanpa berlengah lagi, sebab semalam saya dah pasang filem dan juga loop switch, Milky Gateron switch. Dan sekarang apa yang saya akan buat, saya akan pasang switch ni. Saya akan pasang switch ke body dia. Lepas tu kita akan pasang keycap. Lepas ni saya akan tunjuk kepada anda hasil custom mechanical keyboard saya, dan saya akan buat typing test. Saya lupa nak beritahu kepada anda yang Milky Gateron switch, dia punya actuation force tu ialah 50G. In future saya plan untuk buat yang lebih ringan dalam 35G macam tu. So, tanpa berlengah lagi, saya siapkan dulu benda alah ni.
Jadi anda dah tengok close up untuk custom mechanical keyboard yang saya buat. Saya punya tema of course Japan sebab saya memang suka dengan Jepun. Tema warna dia ialah putih, merah dan dia punya nama keycap ni ialah izakaya, yang mana dia refer kepada restoran tempat orang Jepun lepak minum arak dan sebagainya. That's why anda boleh tengok ada beberapa keycap dia ada tulis whisky, lepas tu ada tulis highball dan juga biru. Tak adalah saya pergi minum arak tu, tak ada. Tapi tema tu sebab saya kejar kepada tema Japan, and bila saya cari dekat Shopee ini yang terbaik. Alright, bila kita dah settle pasang kita punya custom mechanical keyboard ni, the next step apa yang kita kena buat ialah kita kena test every single key yang ada dekat keyboard ni. Adakah dia berfungsi dengan bagus ataupun tak? So ada beberapa software yang kita boleh guna macam yang saya tunjuk kepada anda ni. Dengan software ni juga kita boleh remap balik beberapa key ikut apa yang kita nak. Macam contoh bahagian tepi ni saya nak jadikan dia sebagai print screen button. So kita boleh remap balik jadi print screen button. Saya sediakan link untuk anda download software ni dekat ruangan komen di bawah. Kenapa kita kena test key kita? Sebab dekat bahagian bawah switch ni ada 2 pin kan. Ada sesetengah switch dia ada 3 pin. So bila kita tekan masuk, kadang-kadang dia punya pin ni tak masuk ke dalam. So dia bengkok, kadang-kadang dia patah. Jadi kita kena tukar kepada switch baru. Salah satu kita cakap macam trik bila kita nak beli switch ni, kita kena beli lebih. Kalau kita punya keyboard tu ada 61 key, kita beli dalam 67 key ke, supaya kalau ada switch yang rosak kita dapat terus ganti baru, and kita dapat gunalah custom mechanical keyboard kita. Untuk custom mechanical keyboard yang saya buat tema izakaya ni, total yang saya habis sekitar RM500 Malaysia. Kalau paling murah tak silap saya kita boleh buat plus minus RM300 Malaysia. Bila kita bercakap tentang custom keyboard ni, dia tak ada hard limit. Dia tak ada hard limit harga, dia tak ada apa kita cakap betul dan juga salah, asalkan berfungsi dan kena dengan selera kita, cun. Macam saya bagi tahu, ini bukanlah video custom mechanical keyboard pertama dan terakhir saya. In future saya akan buat lagi, saya akan buat yang lebih ringan. Yang ni walaupun 50G saya boleh kata agak berat untuk saya. So saya nak buat dalam 35G lah lepas ni. Saya sediakan link untuk anda beli barang-barang custom mechanical keyboard dekat ruangan komen di bawah. Apa yang saya dapat bagi tahu kepada anda, once anda dah try buat custom mechanical keyboard anda sendiri, anda dah takkan berpaling kepada Logitech ke, Razer ke, TechAware ke, sebab kepuasan dia memang duduk pada satu level yang lain lah. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.